Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Nama saya Muhammad Afiq bin Misnadi Dan saya dari kelas PPS 1, aa, Sempang 3 Jadi di dalam video kali ini saya ingin membentangkan aa, laporan bertajuk lap, Penilaian Kesihatan Mata Bagi Murid Berkepulauan Pendidikan Khas Masalah Penglihatan Baiklah, untuk pengenalan Masalah penglihatan ialah apabila seseorang itu kurang daya penglihatan dan tidak mempunyai kemampuan untuk melihat. Dalam konteks pendidikan, terutamanya pendidikan khas, isu ini sangat penting kerana penglihatan merupakan salah satu deria utama yang menyokong pembelajaran. Murid yang mempunyai penglihatan terhad mungkin menghadapi cabaran dalam membaca buku, melihat papan hitam, mengenal huruf, warna, bentuk dan berinteraksi dengan rakan sebaya. Oleh itu, pengesanan awal dan intervensi yang sesuai adalah sangat kritikal bagi memastikan mereka dapat belajar dengan optimum. Jadi, masalah penglihatan boleh terbahagi kepada tiga aspek iaitu ketajaman, penglihatan, keluasan penglihatan dan pengamatan penglihatan. Bagi yang pertama iaitu ketajaman penglihatan, ianya merujuk kepada kemampuan seseorang untuk melihat sesuatu objek dengan jelas pada jarak tertentu. Manakala keluasan medan penglihatan ialah sejauh mana seseorang dapat melihat objek di sekeliling tanpa perlu menggerakkan mata. Manakala yang ketiga ialah pengamatan uh, penglihatan iaitu proses otak untuk menafsir maklumat yang diterima oleh mata. Jadi apabila salah satu komponen ini terganggu, penglihatan boleh menjadi terhad atau hilang sepenuhnya. Masalah yang kerap berlaku termasuklah Rabun jauh, rabun dekat astigmatisme, rabun malam, rabun warna dan masalah yang lebih serius seperti Katarok kongenital dan koloboma Sebagai contoh, murid dengan katarak kongenital mungkin tidak dapat melihat dengan jelas sejak lahir Manakala murid dengan koloboma mungkin mengalami kehilangan sebahagian medan penglihatannya Jadi, baiklah dalam slide ini saya ingin tunjukkan data murid MBPK ketidakupan yang perlihatan yang telah saya pilih dalam tugas saya ini iaitu satu kes murid yang bernama Hani iaitu uh, nama, bukan nama sebenar yang berusia 18 tahun pada tahun 2021 Hani ini dilahirkan dengan beberapa kondisi mata yang kompleks iaitu kata uh, katarak congenital iaitu kekurangan pada kanta mata sejak lahir mikrokornia iaitu saiz yang lebih kecil daripada saiz normal koloboma iaitu uh, kecacatan struktur pada iris dan retina dan nystagmus iaitu pergerakan mata yang tidak terkawal Selain itu, uh, pemeriksaan klinikal menunjukkan bahawa ketajaman penglihatan Hani adalah 6 uh, per 60 pada mata kanan dan 0.5 per 60 uh, sahaja pada mata kiri yang menandakan penglihatannya sangat terhad. Untuk memberi konteks, bacaan 660 bermaksud Hani hanya mendapat uh, melihat objek pada jarak 6 meter yang sepatutnya dapat dilihat oleh individu normal pada jarak 60 meter. Uh, dan, uh, dan yang terakhir sekali ialah hospital yang telah uh, merawat Hani iaitu uh, di Hospital Dr. Cipto Mangun Kusumo seterusnya merupakan kronologi masalah yang dihadapi dan langkah yang dilakukan oleh Hani iaitu bermula pada umur 4 bulan Ibu bapanya tidak menyedari bahawa Hani tidak memberi tindak balas visual seperti bayi normal dan terdapat bintik putih pada mata yang merupakan tanda katarak kongenital Hani kemudiannya dibawa ke hospital dan disahkan mempunyai katarak pada kedua-dua matanya penemuan, penemuan awal ini menunjukkan kepentingan pengesanan awal kerana rawatan segera boleh mengurangkan risiko komplikasi seperti ampliopia dan nis-nis dan kemudiannya sewaktu umur 18 tahun hanya menjalani pembedahan ketara yang pertama pada mata kanan melalui program bakti sosial. Dalam prosedur ini, Uh, kanta keruh dikeluarkan dan digantikan dengan kanta tiruan. Walau bagaimanapun, beberapa bulan selepas pembedahan, penglihatannya kembali kabur akibat posterior capsular opacity iaitu PCO iaitu kekeruhan yang terbentuk di belakang kanta tiruan akibat proses radang. PCO adalah komplikasi komplikasi biasa selepas pembedahan katarak. Tetapi boleh dirawat dengan prosedur laser atau pembedahan tambahan. Beberapa bulan kemudian, pemeriksaan lanjut di Hospital Pakar mendapati mata kanan Hani uh, mempunyai astigmatisme, uh, dufakil do, dan PCO manakala mata kiri mengalami katarak, mikrofakia, koloboma besar uh, pada retina serta nistagmus. Kemudian rawatan susulan dilakukan dalam dua fasa. Pada fasa satu, uh, uh, dilaku, uh, pembedahan dilakukan pada mata kanan, iaitu prosedur secondary posterior capsulocapsulotomy dan anterior vitrectomy dijalankan. Hasilnya menunjukkan peningkatan yang ketara dalam penglihatan kerana laluan visual menjadi aa, jernih dan tiada implikasi aa, semasa dan selepas pembedahan. Manakala di fasa kedua pula iaitu aa, pada mata kiri, pembedahan melibatkan pembuangan katarak, primary and posterior capsulotomy dan anterior vitrectomy. Walaupun pembedahan ini berjaya secara klinikal tetapi Uh, penglihatan mata kiri tidak dapat pulih sepenuhnya kerana koloboma retina yang luas yang menjejaskan fungsi retina secara kekal. Seterusnya, merupakan kesan kepada mata kanan dan mata kiri selepas pembedahan. Mata kanan menunjukkan penglihatan uh, yang meningkat daripada 0.5 per 60 kepada 6 per 30. Selepas rawatan dijalankan, peningkatan ini dianggap sangat signifikan secara klinikal kerana laluan cahaya ke retina sudah pun pulih. Selain itu, pesakit juga diberi cermin mata pembetulan untuk membantu pemulihan penglihatan yang lebih baik. Manakala mata kiri, penglihatan hanya menunjukkan peningkatan subjektif uh, sebab pesakit melaporkan nampak penge, nampak dengan lebih cerah tetapi tiada peningkatan nyata pada ujian klinikal. Ini adalah kerana koloboma retina yang luas menjejaskan fungsi retina secara kekal. Jadi secara keseluruhannya, mata kanan menunjukkan peningkatan objektif manakala mata kiri hanya menunjukkan perubahan subjektif. Tiada data. Di mana jadi kes ini menekankan bahawa rawatan pembedahan boleh membantu. Tetapi keberkesanannya bergantung kepada tahap kerosakan struktur retina. Untuk slide seterusnya mari kita lihat kepentingan penilaian kesihatan mata bagi uh, kes ini. iaitu kes ini ini menunjukkan bahawa penilaian kesihatan mata adalah sangat penting dalam membantu pendidikan khas. Pertama, ia membantu mengesan masalah penglihatan pada peringkat awal kerana rawatan awal seperti pembedahan katarak bayi boleh mengurangkan risiko ampliopia dan nistagmus. Yang kedua, penilaian ini membolehkan guru menentukan intervensi pendidikan yang sesuai. Murid seperti ini memerlukan bahan bercetak bersaiz besar, tulisan berkontras tinggi susunan tempat duduk yang optimum dan penggunaan alat optik alat bantu optik contohnya penggunaan uh, buku braille atau cerita visual berwarna terang boleh membantu murid memahami bahan pembelajaran dengan lebih baik dan uh, yang ketiga iaitu penilaian berterusan ini boleh membolehkan pemantauan kembangan selepas rawatan Pemeriksaan berkala mem membolehkan guru dan pakar perubatan menilai keberkesanan rawatan dan mengesyorkan intervensi tambahan seperti penggunaan cermin mata, terapi visual atau rujukan semula kepada pakar mata. Okey, untuk slide seterusnya, kita masuk kepada konsep dan pelaksanaan seringan penglihatan. Proses awal uh, seringan penglihatan ialah proses awal untuk mengesan gangguan penglihatan sebelum Uh, masalah itu menjadi serius atau menjejaskan fungsi pembelajaran dan kehidupan seharian. Jadi tujuannya ialah untuk mengenal pasti murid yang mempunyai penglihatan terhad atau berisiko buta separa terutamanya pada tempoh kritikal perkembangan penglihatan iaitu uh, dalam tempoh tiga bulan awal kelahiran. Yang kedua adalah untuk supaya dapat merujuk awal kepada pakar oftalmologi bagi pemeriksaan lanjut seperti diagnosis, pengurusan rawat dan rawatan. Contohnya, contohnya pembedahan ketarak perlu dilakukan sebelum bayi berusia 6 bulan. Dan uh, yang ketiga uh, dan yang ketiga ialah membolehkan intervensi seperti pemakaian cermin mata. Untuk seringnya penglihatan yang pertama iaitu pengurusan of otsal iaitu pemeriksaan yang membolehkan pemeriksa melihat terus ke dalam struktur dalaman bola mata seperti retina, saraf optik dan salur darah retina menggunakan alat yang dipanggil oftalmoskop. Pemeriksaan ini terbahagi kepada dua jenis iaitu direct dan indirect oftalmoskopi. Direct oftalmoskopi sering digunakan semasa saringan awal kerana mudah dilakukan dan tidak memerlukan alat tambahan yang kompleks ia membolehkan pemeriksa melihat eye image sebenar fundus dengan pembesaran yang tinggi tetapi meliputi kawasan yang kecil. Kaedah ini sesuai untuk menilai keadaan saraf, optik, retina dan salur darah. Salah satu ujian penting dalam kaedah ini ialah ujian refleks merah iaitu red reflex test. Ujian ini membantu mengesan keabnormalan pada media lucina mata seperti kanta, atau vitreous. Dalam mata normal, refleks merah akan kelihatan terang apabila disuluh, ca disuluh cahaya. Namun, jika terdapat masalah seperti katarak kongenital, refleks tersebut akan kelihatan putih atau pudar. Oleh itu, ujian refleks merah amat penting dilakukan pada bayi baru lahir untuk mengesan awal masalah mata. Dan seterusnya ialah indera oftalmoskopi oftalmoskop uh, indirect oftalmoskopi berbeza berbeza dengan direct oftalmoskopi kerana kaedah ini menghasilkan imej yang terbalik walaupun imej yang diperoleh tidak dalam orientasi sebenar kaedah ini memberikan medan pandangan yang lebih luas termasuk bahagian periferi retina yang sukar dilihat melalui direct oftalmoskopi pemeriksaan ini menggunakan lampu kepala dan kanta kondensasi untuk memfokuskan cahaya ke dalam mata. Kaedah ini biasanya digunakan oleh pakar oftalmologi untuk penilaian yang lebih menyeluruh, khususnya dalam mengesan keadaan seperti detasmen retina, pendarahan retina atau retinopati diabetik yang memerlukan pemeriksaan kawasan retina secara menyeluruh. Seterusnya ialah ujian ketajaman penglihatan. Ujian ketajaman penglihatan meliputi dua Iaitu carta Snellen Ataupun carta uh, LEA Carta LEA Atau Tumbling E uh, Ini merupakan pemeriksaan Visual kantar mata Yang berfungsi untuk kanak-kanak diminta Untuk mengenal pasti simbol seperti Rupa bentuk uh, Rupa bentuk iaitu seperti bulat Petak dan sebagainya Manakala Uh, carta snellen adalah untuk mengesan masalah refraksi atau, ke atau kegagalan penglihatan yang berkekalan jadi uh, untuk pengetahuan carta snellen ini adalah digunakan untuk kanak-kanak yang berumur lebih besar manakala carta LEA -E, -E adalah untuk kanak-kanak yang lebih kecil kedua-dua ujian ini dilakukan pada jarak 6 meter dan keputusan dicacat dalam bentuk nisbah svrti 6.30 ataupun 6.60 bacaan ini membantu untuk menetap menentukan tahap penglihatan dan keperluan intervensi lanjut dan yang ketiga ialah ujian medan penglihatan iaitu ujian konfrontasi medan penglihatan ialah kawasan yang dapat dilihat oleh seseorang apabila memandang hadapan di ujian medan penglihatan ini dijalankan untuk mengesan kawasan buta iaitu skotoma atau pengecilan medan penglihatan. Jadi pemeriksaan konfrontasi ini adalah secara pemerhatian langsung apabila pesakit dan pemeriksa duduk berhadapan pada jarak 1 meter pemeriksa akan menggerakkan objek dari tepi dan uh, ke tengah dan pesakit akan menyatakan bila objek itu mula terlihat Kaedah ini tidak memerlukan sebarang penggunaan alat malah ianya cepat dan mudah. Tetapi ianya dapat mengesan kehilangan medan perlihatan kasar. Ianya sesuai untuk murid yang mengalak untuk kes ini kerana uh, budak itu mengalami nistagmus dan atau penglihatan terhad. Seterusnya kita akan lihat keberkesanan ujian perlihatan itu iaitu yang pertama adalah ujian oftalmoskopi Hujan oftalmoskopi berkesan kerana ia membolehkan pemeriksa menyuluh dan menilai struktur dalaman mata, terutamanya retina dan saraf optik. Cahaya daripada alat oftalmoskopi disinarkan ke dalam mata dan sekiranya terdapat kanta yang keruh akibat katarak, cahaya tidak dapat menembusi ke retina dengan sempurna. Keadaan ini menyebabkan refleksi, refleksi cahaya berubah atau berkurang, sekaligus menjadi petunjuk awal kepada kehadiran katarak. Kaedah ini dianggap paling sensitif untuk mengesan katarak pada bayi yang, yang membolehkan intervensi awal melalui pembedaan dilakukan sebelum berlakunya ampliopia kekal iaitu lazy eyes yang boleh menjejaskan penglihatan sepanjang hayat. Selain itu, oftalmoskopi juga berfokus kepada penilaian retina. Contohnya, bagi kes kolomoba di mana kecacatan pada struktur retina dan saraf optik Dapat dilihat dengan jelas selepas katarak dikeluarkan Atau jika katarak hanya separa Pemeriksaan ini amat penting Bagi memantau komplikasi selepas pembedahan Seperti PCO Serta memastikan retina berada dalam keadaan baik Selepas rawatan dijalankan Baiklah seterusnya Kita lihat keberkesanan ujian yang kedua Iaitu ujian ketajaman penglihatan Iaitu carta Snellen ataupun carta LEA. Ujian ketajaman penglihatan merupakan ukuran standard bagi menilai impak fungsionaliti akibat kecacatan struktur pada mata. Ia berkesan kerana ia ianya memberi ukuran kuantitatif dan objektif terhadap keupayaan seseorang untuk melihat objek pada jarak tertentu. Dalam kes murid ini yang, yang mengalami masalah katarak kongenital, penglihatan pusat akan berkurang dengan ketara yang disebabkan oleh kekaburan kanta mata. Jadi menggunakan carta Snellen atau carta LEE ini membolehkan pemeriksa menilai tahap penglihatan dengan jelas. Contohnya bacaan adalah 6 60. dan nilai, nilai ini akan menjadi asas penting untuk mengklasifikasikan tahap penglihatan terhad sekaligus memudahkan penentuan keperluan Uh, pendidikan khas dan intervensi sokongan yang sesuai bagi murid berkepulauan pendidikan khas manakala untuk ujian ketiga pula iaitu ujian medan penglihatan ataupun konfrontasi ujian konfrontasi ini berkesan dalam menilai kehilangan sebahagian medan penglihatan secara mudah dan cepat ini adalah kerana HANI uh, uh, itu yang mempunyai kolomboma retina mungkin mengalami kekurangan pada bahagian tertentu uh, medan peng, penglihatan disebabkan oleh kecacatan struktur retina. Melalui kaedah ini, pemeriksa dapat mengenal pasti arah atau kawasan yang tidak dapat dilihat oleh murid dengan membandingkan persepsi visual antara pemeriksa dan pesakit. Ujian ini juga sangat sesuai untuk murid uh, untuk Cis Hani ini sebab dia mengalami nystagmus, pergerakan mata tidak terkawal ini jadi dengan melakukan ujian ini ia tidak memerlukan tumpuan berpanjangan atau pengecaman pengecaman huruf seperti dalam ujian ketajaman penglihatan hanya menggunakan objek atau jari yang digerakkan dari sisi pandangan pemeriksa dapat menilai tindak balas visual murid secara praktikal dan berkesan Seterusnya di slide kali ini kita akan tengok fungsi instrumen ujian penglihatan bagi uh, ujian pertama iaitu oftalmoskopi uh, Ianya adalah untuk menilai struktur dalaman mata termasuklah retina, saraf optik dan kanta. Dan ianya berfungsi juga untuk mengesan koloboma retina, katarak Keradangan pendarahan atau perubahan selepas pembedahan Yang ketiga untuk menentukan prognosis penglihatan dan merancang uh, rawatan lanjut Bagi uh, uh, ujian pertanyaan kedua iaitu ujian ketajaman penglihatan Charter, Snellen dan uh, LEA tadi adalah untuk menilai ketajaman penglihatan pusat Memberi ukuran kuantitatif dan ianya berguna untuk menentukan tahap penglihatan terhad Yang ketiga adalah untuk membantu perancang strategi pendidikan khas dan penggunaan alat bantu visual Dan ujian yang ketiga iaitu ujian medan penglihatan konfrontasi Ianya uh, uh, berfungsi untuk menilai luas medan penglihatan termasuk periferi dan pusat dan juga yang kedua untuk mengesan hilangnya kawasan penglihatan akibat koloboma retina dan yang ketiga ia sesuai untuk murid atau kanak-kanak penglihatan yang terhad kerana mudah, mudah dan cepat. Baiklah, seterusnya kita akan tengok prosedur pelaksanaan ujian seringan iaitu yang pertama sekali ujian oftalmoskopi. Yang pertama sekali kita perlulah menyediakan uh, itu supaya, pesakit itu supaya bersedia iaitu pastikan mata pesakit bersih dan tiada cahaya silau yang mengganggu pandangan pemeriksa terhadap mata pesakit. Dan jika perlu, gunakanlah ubat pelebar pupil untuk pandangan retina yang lebih jelas. Yang kedua, pemeriksa perlulah bersedia dengan memakai paka pakaian oftalmoskop dan kata fokus untuk melihat bahagian dalam mata. Ketiga, kita tengok posisi. Murid perlulah duduk tegak atau baring dan kepala perlulah lurus menghadap pemeriksa. Yang keempat, pemeriksaan. Untuk diary of Thalmoscopy, kita hanya perlu lekat alat sebut dekat mata untuk lihat fundus secara terus. Manakala in diary of Thalmoscopy, perlulah memakai uh, lampu kepala dan kanta kondensing untuk lihat imej secara terbalik. Dan uh, pemeriksa boleh juga menggerakkan kanta untuk meninjau periferia retina dan juga boleh juga untuk periksa saraf optik, makula retina dan lensa. Yang terakhir adalah catatan. Pemeriksa perlulah mencatat uh, kelainan seperti uh, jika terdapat kelainan seperti koloboma, PCO, atrofi saraf optik, kekeruhan lensa dan pastikan kedua-dua mata diperiksa. Bagi ujian kedua pula iaitu ujian ketajaman penglihatan iaitu carta Snellen dan carta LEA pertama sekali adalah persediaan. Carta Snellen tersebut perlu dipasang pada dinding lurus pada jarak 6 meter ataupun 20 kaki. Lepas tu, perlulah memastikan pencahayaan yang mencukupi. Carta tidak boleh terkena bayang ataupun silau. Yang kedua adalah memberi arahan kepada murid. Iaitu, uh, pemeriksa perlulah menyuruh murid untuk tutup satu mata dan baca huruf, angka ataupun gambar yang paling besar ke yang paling kecil yang boleh dilihat dengan mata mereka dan pastikan murid duduk tegak bukan duduk tegak, berdiri tegak dan tidak condong kepala ke hadapan pelaksanaan sakit perlulah membaca huruf dari atas ke bawah sehingga tidak dapat mengenal huruf dengan betul lakukan perkara yang sama pada mata kiri juga dan yang terakhir sekali perlulah melakukan catatan iaitu nilai uh, markah yang diperoleh seperti menulis uh, 6.60 ataupun 10.50 dan bandingkan dengan standard umur ataupun normal antarabangsa untuk menilai tak kesihatan mata. Dan uh, yang ketiga, uh, ujian yang ketiga adalah ujian medan penglihatan iaitu konfrontasi. Untuk langkah pertama adalah perlulah uh, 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 ialah persediaan. Pesakit dan pemeriksa perlulah duduk berhadapan kira-kira satu meter Pastikan mata berada pada paras yang sama di antara pesakit dan pemeriksa Dan di kawasan tersebut, ruang cahaya adalah sederhana terang dan tidak terlalu silau Untuk yang seterusnya adalah tutup mata Pesakit perlu menutup satu mata, satu belah mata Manakala pemeriksa perlulah menutup satu belah mata Tetapi uh, mata tersebut perlulah bertentangan dengan uh, pesakit tadi Sebagai contoh, kalau pesakit tertutup tu mata kanan apa perlulah tutup mata kiri. Jadi untuk pelaksanaan, Pemeriksa menggerakkan jari atau objek uh, dari sisi ke tengah bidang penglihatan pesakit. Dan pesakit perlu uh, menyebut apabila mula nampak objek tersebut. Ulang juga beberapa arah yang lain bagi menilai medan penuh seperti dari arah atas, bawah, kiri dan kanan. Lakukan perkara yang sama pada mata bahagian kiri Dan uh, akhir sekali perlulah melakukan catatan Iaitu catat arah dan sejauh mana objek dapat dilihat Jika terdapat kawasan buta, tandakan untuk rujukan lanjut Jadi ini merupakan uh, gambar Simptom-simptom uh, yang dihadapi oleh Hani di dalam kes ini Iaitu kata konginental, koloboma dan mikrokornia manakala manakala uh, untuk bahagian ini pula adalah contoh-contoh ujian yang uh, perlu dilakukan oleh Hani untuk mengesan masalah penglihatan iaitu yang pertama iaitu carta senilin di bawah lepas tu ada ujian konfrontasi dan yang ketiga ada ujian refleks merah Uh, jadi ya itu sahaja pembentangan saya untuk tugasan 3 ini dan assalamualaikum